Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali ke SK Studio yang mana pada hari ini kita akan mempelajari berkenaan dengan kemahiran tata bahasa iaitu kata majmuk mantap, iaitu mengenai tajuk Suri Teladan. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut, mari kita lihat slide dan video yang telah disediakan. Kita mulakan dengan melihat apakah objektif pembelajaran yang perlu dicapai oleh murid. Yang pertama ialah murid dapat menjawab sekurang-kurangnya 3 soalan mengenai kata majmuk pada petikan dengan betul. Yang kedua ialah murid dapat membina ayat menggunakan kata majmuk mantap dengan betul. Oleh demikian, kita terus merujuk kepada buku teks Suri Teladan. Zara, seorang murid yang baik. Guru besarnya telah memberikan anugerah atas sahsiahnya yang terpuji. Maksudnya, Zara seorang murid yang aktif dan juga seimbang dari segi akademik, pembelajaran, sukan dan juga aktiviti yang melibatkan sosial. Bukan itu saja, Zara juga mempunyai sahsiah dan juga kepribadian yang baik seperti suka menolong orang lain, suka menolong rakan-rakan untuk dalam pembelajaran dan juga membantu orang yang berada dalam kesusahan. Berikut merupakan perkara yang telah dilakukan oleh Zara di mana dia telah terpilih menjadi seorang murid yang diberikan anugerah iaitu anugerah sahsiah terbaik, dan yang ada di sebelah kanan ini merupakan antara amalan dan juga apakah perilaku Zara yang telah dilakukan. Contohnya menolong rakan, menolong orang yang kurang upaya, aktif dalam bidang sukan, menjadi murid yang aktif dalam kelab bahasa Melayu dan juga yang terakhir membantu orang yang berada dalam kesusahan dan juga seorang yang bertanggungjawab. Oleh kerana kita membincangkan berkenaan dengan kemahiran tata bahasa kata majmuk mantap, kita kenal sedikit apa itu kata majmuk mantap. Kata majmuk mantap ialah kata yang mempunyai 2 atau lebih daripada patah kata dasar yang digabungkan untuk membentuk satu kata yang baru. Setiap kata mempunyai makna yang tersendiri. Okey, contoh ni kemudian nanti. Kata majmuk yang sudah dianggap mantap dan utuh dan dieja dalam satu perkataan. Ini yang membezakan di antara kata majmuk mantap dan juga kata majmuk bebas, di mana kata majmuk mantap dieja secara satu perkataan, di mana kata majmuk bebas dieja dengan 2 patah perkataan. Antara contoh-contoh kata majmuk mantap ialah antarabangsa, beri tahu. Okey, perbezaan di antara beri dan tahu. Bumi putera, jawatan kuasa, kaki tangan, kerjasama, olahraga, matahari, setiausaha, sukarela, suruhanjaya, tanda tangan, tanggungjawab warga negara, dan yang terakhir ialah pesuruh jaya. Jadi, 2 kata dasar yang digabungkan menjadi satu perkataan yang mantap. Contoh perkataan yang boleh kita ambil dekat sini ialah antara dan bangsa. Kata dasarnya 2 iaitu antara dan juga bangsa dan dieja secara rapat menjadi satu perkataan atau kata majmuk yang mantap. Contoh yang kedua ialah bumi putera. Okey, kata dasar bumi dan putera digabungkan menjadi bumi putera, dan yang terakhir setia usaha. Perkataan dasar setia dan juga usaha yang digabungkan menjadi setia usaha, kata majmuk yang mantap. Selesai itu, kita baca semula petikan Zara. Zara murid kelas 4 Wira. Dia memberikan kerjasama kepada rakan-rakan sekelasnya semasa menjalankan perbincangan. Terdapat satu kata majmuk mantap iaitu kerjasama. Zara selalu membantu masyarakat secara, apakah jawapannya? Jawapannya ialah secara suka rela tanpa mengharapkan balasan. Dia membantu orang buta melintas jalan. Zara murid yang cergas. Dia berjaya menyertai sukan. Kalau acara sukan balapan dan juga padang tersebut ialah disebut sebagai olahraga. Dia berjaya menyertai sukan olahraga sehingga ke peringkat antarabangsa. Peringkat yang ketiga, Zara juga murid yang rajin. Dia menjalankan tugas sebagai seorang setiausaha kelab bahasa Melayu di
sekolahnya. Zara prihatin dengan rakan-rakan di sekolah. Dia menjalankan tanggungjawab merawat murid yang tercedera ketika bersukan. Jadi tanggungjawab. Kita lihat secara ringkas berkenaan dengan ayat lengkap menggunakan kata majmuk mantap. Yang pertama ialah perkataan kata majmuk tanggungjawab. Abang Ali diberikan anugerah kerana menjalankan tugas dengan penuh tanggungjawab. Bermakna menjalankan tugas dengan bersungguh-sungguh, amanah dan tidak melanggar peraturan yang telah digariskan. Yang kedua ialah kata majmuk mantap kerjasama. Perkara yang penting dalam sesebuah pasukan ialah kerjasama. Kerjasama saling membantu dan juga menolong di antara satu sama lain. Perkataan yang ketiga ialah olahraga. Amir merupakan seorang murid yang berbakat dalam olahraga dan cemerlang dalam pelajaran. Okey, olahraga merujuk kepada sukan-sukan yang tertentu sama ada balapan dan juga acara padang. Kita dapati bahawa banyak pengajaran dan juga nilai yang boleh kita pelajari. Zara bukan sahaja cemerlang dalam bidang akademik, malah aktif dalam bidang kokurikulum, sukan, persatuan dan juga olahraga sukan itu sendiri. Jadi sebagai seorang murid, kamu perlu untuk mengasah kemahiran dan juga bakat yang kamu perolehi. Percaya akan bakat yang kamu ada dan terus berusaha dalam menggilap sehinggalah kamu mencapai ke tahap yang kamu kendaki. Dengan berakhirnya penerangan tersebut, maka kita berada di penghujung pembelajaran. Cikgu ucapkan terima kasih kepada semua murid yang sudi untuk mempelajari pembelajaran pada kali ini. Kepada yang belum like, share dan subscribe, sila tekan butang merah di bawah. Sebarang komen dan cadangan apa yang membaikan sangatlah dialu-alukan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.